Isu putus sekolah bukan perkara yang baru Namun, selepas pandemik COVID-19 Masalah ini semakin membimbangkan Kajian menunjukkan satu daripada empat remaja Di Malaysia pernah putus sekolah <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Fakihah binti Abdul Karim InsyaAllah saya akan membentangkan sebuah artikel yang bertajuk Gaya Asuhan Ibu Bapa Berpendapatan Rendah Terhadap Gejala Ponting Dalam Kalangan Murid Sekolah Menengah. Mari kita lihat yang pertama iaitu latar belakang artikel ini. Artikel ini mengatakan bahawa putus sekolah merupakan salah satu isu disiplin yang paling tinggi dalam kalangan pelajar sekolah menengah dan ia semakin meningkat setiap tahun. Antara faktor-faktor yang menyumbang kepada masalah ini mempunyai pelbagai faktor. Yang pertama ialah persekitaran sekolah, pengaruhakan sebaya, terkena hidup sumber sosial, kesejahteraan spiritual dan faktor keluarga. Persekitaran sekolah ni seperti ah uh, persekitaran yang tidak menyeronokkan, seperti guru yang tegas, suasana kelas yang membosankan, tak ada aktiviti yang menarik yang boleh menyebabkan Murid ini hilang minat dalam belajar ataupun hadir ke sekolah Faktor yang kedua ialah ia rakan sebaya Rakan sebaya ini memainkan peranan yang penting dalam membentuk tiga laku pelajar itu Jika berkawan dengan pelajar yang membuat masalah, selalu terlibat dalam isu disiplin seperti punting uh, pelajar itu akan mudah terikut uh, rakan sebaya dia okay, faktor yang ketiga ialah tekanan hidup seperti mempunyai masalah keluarga masalah kewangan ataupun beban akademik yang boleh memberi tekanan kepada pelajar tersebut dan menyebabkan pelajar itu mencari jalan keluar tidak hadir ke sekolah Okay, faktor yang keempat ialah faktor sumber sosial Sumber sosial ni maksudnya kurang sokongan sosial daripada sekeliling Ataupun daripada aa, masyarakat seperti tiada aktiviti komuniti Tiada tempat belanja yang kondisif Ataupun jiran yang tidak perhatian menyebabkan murid tu terbiar okay, Faktor kelima ialah kesejahteraan spiritual Apabila seorang murid tu kurang daripada didikan nurhani uh, dan nilai moral mereka ni mudah hilang arah dan tidak dan mereka tidak nampak kepentingan ilmu tu bagi mereka jadi lepas ni lebih cenderung untuk melakukan masalah disiplin seperti punting sekolah. Faktor yang terakhir ialah faktor yang menjadi isu utama dalam kajian ini Faktor keluarga mengenai gaya asuhan ibu bapa yang mempengaruhi tiga laku anak-anak Okey, seterusnya ialah isu utama dalam kajian ini Kajian ini menumpukan hubungan antara gaya asuhan ibu bapa berpendapatan rendah dengan ke kecenderungan pelajar untuk ponteng sekolah Gaya asuhan ibu bapa didapati memberi kesan yang besar terhadap sikap dan disiplin anak-anak. Okey, uh, gaya keibu bapa ini mempunyai tiga. Yang pertama, autoritatif. Yang kedua, autoritarian. Yang ketiga, ialah permisif. Okey, yang pertama ialah gaya autoritatif. Gaya ini menunjukkan ibu bapa Mengawal dan bertanggungjawab terhadap anak-anak. Mereka bersifat demokratik, iaitu tegas, akan tetapi boleh mendengar pendapat anak-anak. Yang kedua ialah gaya autoritarian. Gaya ini menunjukkan ibu bapa ni berkuasa penuh dan mempunyai disiplin yang sangat ketat kepada anak-anak mereka. Akan tetapi, mereka ni kurang bertanggungjawab terhadap emosi dan keperluan anak-anak. Okay. Contohnya, ibu bapa ni selalu memberi arahan tanpa mendengar pandangan daripada anak-anak yang menyebabkan anak-anak ni takut bersuara. Okey, yang ketiga ialah gaya permisif iaitu ibu bapa menunjukkan uh, penyayang dan mesra akan uh, tetapi mereka ni lemah dalam kawalan dan disiplin. Okey, contohnya ibu bapa ni dia tidak mengambil kisah tentang anak dia nak pergi sekolah ke, anak dia buli ke, anak dia bermain gadget lebih pada masa ke sebab apa sebab dia tak mau bagi anak dia terasa hati. So dia biar je anak jadi macam tu. Mari kita lihat teori yang berkaitan dalam kajian ini iaitu teori pembelajaran sosial oleh Albert Bandura. Albert Bandura mengatakan bahawa pembelajaran berlaku melalui pemahatan dan peniruan. Bila ibu bapa memberi tunjuk teladan yang baik, memberi perhatian, memberi kasih sayang, anak-anak ni dia cenderung untuk menjauhi tingkah laku negatif tapi sebaliknya jika anak itu terbiar dia lebih mudah terpengaruh untuk ponteng sekolah ataupun melakukan masalah lain. Okey, seterusnya bahagian carangan. Bagi cadangan ni kita ada pelbagai pihak yang perlu di kita memberi cadangan. Yang pertama saya cadang kepada ibu bapa. Ibu bapa ni disarankan untuk mengamalkan gaya suhan autoritatif iaitu ibu bapa tegas tapi masih boleh berkomunikasi secara terbuka dengan anak-anak. Kalau -anak. juga perlu mewujudkan kerjasama erat antara ibu bapa dengan guru melalui program bimbingan dan berkomunikasi berkala di sekolah juga boleh membuat program intervensi yang memberi tumpuan kepada kesedaran ibu bapa, memberi motivasi kepada anak-anak, sokongan sosial dan komuniti sekolah. Okey, subang kajian ini memberi panduan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu KPM supaya mengambil kira faktor keibubapaan dalam merancang program pencegahan ponteng sekolah. Selain itu, Dapatan ini juga memperkukuhkan teman tentang peranan ibu bapa berpendapatan rendah dalam membentuk tingkah laku anak-anak. Selainnya, -anak. gaya asuhan ibu bapa memainkan peranan yang sangat penting mencegah kejala ponti sekolah ini. Dengan kerjasama antara ibu bapa, guru dan komuniti, masalah ini dapat dikurangkan dan murid dan lebih berdisiplin dan berjaya dalam pelajaran. Kesimpulannya, gaya keibubapaan ini memberi kesan yang besar terhadap pembentukan sasiah dan disiplin anak-anak. Gaya autoritatif ini dianggap paling seimbang kerana ia menggabungkan uh, ketegasan dan kasih sayang menjadikan anak itu lebih berdisiplin dan lebih yakin berjaya dalam pelajaran. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.